Selamat pagi. Tajuk hari ini ialah datanglah mengalami. Datanglah mengalami. Bacaan petik dari 1 Petrus pasal 2 ayat 1 sampai 10. 1 Petrus pasal 2 ayat 1 sampai 10. Biar saya baca. Oleh itu, singkirkan segala niat jahat, penipuan, kepura-puraan, iri hati, dan semua fitnah. Seperti bayi yang baru lahir, hendaklah kamu selalu haus akan air susu suci firman Allah, supaya kamu bertumbuh subur sehingga beroleh penyelamatan. Kamu sendiri telah mengalami kebaikan Tuhan. Datanglah kepada Dia yang seperti batu hidup, yang dibuang oleh manusia tetapi dipilih oleh Allah dan berharga di hadiratnya. Kamu juga umpama batu hidup yang digunakan untuk membina rumah rohani bagi para iman yang suci, untuk mempersembahkan korban rohani yang diredai Allah melalui Yesus Kristus. Ada tersurat dalam kitab suci, lihatlah, kuletakkan di Sion batu asas yang terpilih, berharga, dan sesiapa yang percaya kepadanya tidak akan diatkan. Bagi kamu yang percaya, batu itu berharga. Tetapi bagi mereka yang tidak percaya, batu yang dibuang oleh pembina telah menjadi batu penjuru, dan batu tempat orang tersandung, dan batu pejal yang membuat mereka terjatuh. Mereka tersandung kerana mereka ingkar akan firman Allah dan telah ditetapkan bagi mereka. Tetapi kamu umat terpilih, para iman raja, bangsa suci, umatnya sendiri, dan dipilih untuk mengisytiharkan puji-pujian bagi Dia yang telah memanggilmu daripada kegelapan kepada cahaya-Nya yang gemilang. Dahulu kamu bukan suatu umat, tetapi sekarang kamu umat Allah. Dahulu kamu tidak mendapat belas kasihan Allah, tetapi sekarang kamu telah mendapat belas kasihan-Nya. Inilah firman Tuhan. Syukur kepada Tuhan. Orang-orang biasa mencari impian dan keinginan mereka. Engkau adalah impiankah? Adalah keingiнаnkah? Ramai orang, dia impian dan keinginan mereka ialah kekayaan dan kekayaan. Kekayaan dia mereka ialah kekayaan yang mau dapat kewangan banyak, atau kemasyhuran dan nama, jawatan dan tajuk, kuasa dan otoritas. Ini impian manusia. Sekarang lihatkan mengapa adalah peperangan Rusia dengan Ukraine. Ini adalah sebab mereka adalah keinginan atau impian mereka kuasa, otoritas atau kekayaan. Ramai orang di negara-negara di dunia atau di Malaysia
atau di keluarga kita, atau di gereja, ramai orang ada impian-impian mereka seperti impian dunia. Impian dunia ialah mereka mau jadi kaya, mau jadi masmur, mau jadi nama, mau adalah tajuk, mau ada kuasa, dan lain-lain. Adakah ini milik anda juga? Tetapi adalah keinginan dan impian yang lain. Jangan lupa, ialah ini keinginan kesihatan dan kegembiraan, emosi dan keselesaan, kesihatan dan keselamatan rohani. Ramai orang yang muda, mereka tidak peduli kesihatan. Ingatkan kesihatan automatik akan datang. Saya ada di dalam gereja lihat ada orang pun dia muda-muda tetapi mereka adalah masalah kesihatan. Kesihatan mereka, ya ada orang pun dia ada dialisis kah, ada darah tinggi kah, ada orang pun ada lain-lain masalah. Bila engkau tidak sehat, memang kegembiraan tidak datang. Tetapi ramai orang tidak peduli. Ingat, bila kita jadi orang warga tua, baru kita jaga. Jangan tunggu ini kesihatan. Kalau adalah mimpian kita, bagus. Kita sekarang ada exercise kah, kita makan pun sederhana. Ramai orang dia tidak mau tidur, dia lewat malam, main lewat malam, dan tidak mau bangun. Dia ingat ini adalah cara yang bagus. Tetapi cara kehidupan ini tidak bagus. Memang ini ada rusakan kesehatan. Ada orang pun adalah emosi, sebab adalah emosi dia yang tidak baik. Sebab mereka yang tangkapkan ini kebencian atau ketidaksukaan di dalam hati. Ramai orang kata, saya boleh ampun, tetapi saya tidak boleh lupa. Bila kita lihat Yesus Kristus, dia boleh ampun, dia boleh lupa. Kalau kita akan ikut Yesus, kita jadi pengikut dia, mesti kita selesaikan ini ampuan dan kelupaan. Mesti lupa. Yesus, di mana ada Yesus, lihatkan itu askar. Bila askar itu pukul dia kata, okey, sekarang saya kenalkan muka engkau. Sebab engkau pukul saya. Bila saya sudah sampai syurga, tidak mau bagi engkau masuk. Tidak. Yesus kata, Tuhan, ampunkan mereka sebab mereka tidak tahu apa mereka yang sekarang akan buat dan sudah buat. Ini adalah dari Yesus. Yesus, dia ampun, dia pun lupa. Kita mesti mau, kalau kita simpankan, tidak mau lupa, simpankan itu kebencian atau ketidaksukaan, memang di hati kita memang tidak ada kegembiraan, tidak ada keselesaan. Memang tidak. Sebab bila mana engkau yang lihat ada orang yang sangat gembira, dia adalah sakit jantung. Memang dia kata bila orang yang tidak gembira, dia sangat stres kan, atau sangat dia susah hati, baru dia kata hati sakit. Sebab ini bila ada stres ke, bila ada ketenganan yang kita pun tidak boleh lepaskan, memang ini adalah yang boleh kata mengkacaui atau boleh tangkaplah hati kami bila jantung kami yang tidak boleh tahan. Tetapi ada satu impian, kita mesti mau belajar, mau dapat. Ini ada jadi keinginan kita, ialah kesihatan dan keselamatan rohani. Jadi
Ada orang kata, oh roh, ini kesehatan rohani ialah bila kita sampai syurga. Jangan. Sekarang bila engkau yang percaya Yesus, ini kehidupan kerohanian, kesihatan mula sekarang. Bukan mula bila engkau sampai syurga, mula sekarang. Bila mula sekarang, memang ini dia kata Yesus, Paulus dengan Yesus pun selalu ajarkan kita, ini kita adalah sekarang yang menerima Yesus adalah kehidupan rohani, pun adalah kehidupan daging. Kedua-dua yang jalan sama. Dia kata, kalau kita ubahkan apa di dalam fikiran kita, ini boleh tolongkan kita boleh faham apa ialah kehendak Tuhan yang tulen, yang betul, yang bagus. Itu bila kita tahu, kita ikutkan jalan. Ini memang bawa kita sampai satu tahap yang kegembiraan kita yang bagus, yang paling tinggi. Paulus pun sudah kata, mesti mau keluarkan orang lama, pakailah orang baru. Lihatkan apa semua perkara-perkara yang bagus di atas, di syurga, itu ialah bahawa boleh menolong kami dapat kehidupan. Tetapi jangan lihat apa perkara-perkara di dunia, di bawah. Ini ialah bahawa kematian. Semua ini pun tolongkan kita kalau kita betulkan, kuatkan kesehatan rohani kita. Memang itu kesehatan daging. Kita mesti boleh tambah, boleh bersama-sama, boleh maju. Ramai orang tidak tahu bila kehidupan rohani engkau yang kuat, kehidupan daging pun kuat juga. Kalau kehidupan daging kuat, ini bukan sahaja setiap kali kehidupan rohani pun kuat. Tidak. Ini bila kesehatan rohani ada, kita memang sudah adalah rasa keselamatan. Keselamatan ini seperti orang Mazmur kata, kita bila jalankan ke dalam lembah kematian, kita tidak takut sebab ini adalah bayu kematian, tetapi kita rasa adalah Tuhan dan tangkap tangan saya. Tongkat Tuhan pun tolong saya. Tolong Tuhan akan urapkan saya bersama dengan saya. Tetapi di dalam Alkitab, Tuhan tidak janji kita sudah jadi Kristen, kita tidak adalah gurun. Kita ada masa yang terhadap gurun, ada masa yang terhadap lembah, ada bayan kematian. Memang, tetapi Tuhan kata dia bersama dengan kita. Kalau dia bersama, ini adalah keselamatan, security kepada kita di dalam rohani atau di dalam daging fisika bersama-sama. Saya harapkan engkau boleh ingat lagi keinginan dan impian engkau. Marilah kita lihat Petrus di sini, dia tulis surat kepada Kristen diaspora, Kristen di rata-rata tempat di mereka, sebab ada keseksaan dari askar Roma. Mereka lari pergi gua, lari pergi bawah tanah, itu diterobong lain-lain tempat, sebab itu pada masa itu Empire Roma dengan kerajaan Roma tidak suka Kristian. Bila mereka tidak suka Kristian, mereka mau bunuhkan Kristian. Tetapi Kristian memang lari. Petrus sekarang tuliskan surat kepada mereka. Apa kegelakan Petrus ada? Macam mana berikan dorongan kepada Kristen-Kristen? Ini lihat Petrus di sini, dia ada dua jenis
orang, ada jenis orang yang mereka yang tidak berada dalam Yesus Kristus, yang belum percaya. Kalau belum percaya, ini di ayat 7 dia kata mereka yang tidak percaya. Kalau orang yang tidak percaya seperti batu yang dibuang oleh pembina telah menjadi batu penjuru. Ramai orang, saya dulu pun tidak faham apa batu penjuru. Sekarang kita semua ada simen. Dulu tidak ada simen, tidak ada besi-besi bila kita mau benakan bangunan. Dulu adalah batu-batu saja. Beda satu letak di atas lain. Bila mau sambung dengan tiang, dengan bim, macam mana sambung, itu sudut itu ialah batu penjuru, atau di atas itu ada batu penjuru. Ini batu yang makan size kan, dan rupa dia tak sama batu lain. Sebab dia ialah special. Kalau special, dia jadi batu yang tempat orang bersandung. Pun batu pedal membuat mereka jatuh sebab dia saiz tak sama. Di sini ayat 8 kata batu tempat orang bersandung dan batu pedal yang membuat mereka terjatuh. Mereka tersandung kerana mereka ingkar akan firman Allah. Tiada. Mereka tidak faham sebab mereka tidak percaya. Ini orang yang tidak ada Yesus, bukan umat Tuhan. Mereka tidak mendapat belas kasihan Allah. Allah ada belas kasihan yang penuh sangat. Tetapi kita tidak menerima. Kalau orang yang tidak menerima, kita sangat kasihan. Mengapa orang tidak menerima? Kita hari ini tidak rasa apa ini belas kasihan. Belas kasihan ialah bila adalah di Turki tahun ini, mereka adalah gempa bumi. Kalau mereka bangunan sudah jatuh, mereka tidak di dalam bangunan, tetapi tidak boleh keluar. Dia memang krio-krio harap ada orang yang menyelamatkan mereka. Kalau orang lain datang menyelamatkan, ambillah batu-batu dan tiang-tiang semua keluar menyelamatkan mereka. Mereka ini betul-betul mendapat belas kasihan sebab nombor satu, mereka tidak tahu itu penyelamat siapa. Kedua, penyelamat tidak utangkan mereka. Sebab utang dia bilang tolong, tidak. Mereka tolong saja. Ini tolong, tidak tahu engkau siapa. Mereka lihatkan ada orang, ada keperluan, tolong mereka. Ini ialah belas kasihan. Allah pun juga sama, banyak belas kasihan. Orang di dalam banjir sama juga. Ada motorboat menyelamatkan engkau. Ini adalah belas kasihan. Engkau pun tidak kenalkan itu pemandu motorboat. Siapa dia? Tidak tahu. Tetapi mereka datang mau menyelamatkan engkau. Ini adalah belas kasihan. Tetapi belum ada Yesus Kristus, memang tidak ada belas kasihan. Tidak menerima, tidak mengalami. Jenis kedua ialah orang yang berada dalam Yesus Kristus. Orang yang berada dalam Yesus Kristus, ayat 2 kata, mereka seperti bayi yang baru lahir. Bila sudah bayi yang baru lahir, mereka haus akan air susu suci sefirman Tuhan. Mereka pun bertumbuh subur sehingga beroleh penyelamatan. Mereka pun telah mengalami kebaikan Tuhan. Sudah mengalami kebaikan Tuhan. Sebab mereka di dalam Kristus. Kalau mereka sudah dalam Yesus Kristus, dia ada jadi batu hidup. Dipilih oleh Allah, berharga di hadiratnya. Ini batu hidup boleh membina rumah rohani bagi para imam yang suci. Mereka menjadi korban rohani yang diredai Allah. Mereka diletak di Sion,
jadi batu asas yang terpilih, berharga. Sesiapa yang percaya kepada mereka tidak akan diaibkan. Mereka pun ialah jadi umat terpilih, para imam ini raja, bangsa suci, umatnya sendiri, umat Tuhan. Telah memanggilmu mereka keluar daripada kegelapan, keluar masuk dalam cahaya Tuhan yang gemilang. Mereka jadi umat Allah, telah mendapat belas kasihan Tuhan. Kalau saya berikan ringkasan ini kata, kalau tiada Yesus, ini Petrus kata, mereka jatuh jadi batu tersandung, batu kesalahan. Bukan orang Allah, tidak mendapat belas kasihan. Kalau mereka bersama dengan Yesus, dalam Yesus, dia dilahirkan semula secara rohani. Mereka rasa kebaikan Tuhan. Mereka jadi kepadrian di raja atau para imam raja. Mereka jadi negara atau bangsa suci. Diterima kepada Allah, jadi umat Allah. Mereka menerima rahmat dan belas kasihan Tuhan. Jadi batu penjuru dan batu permata. Jadi ada kehormatan dan tidak ditolak. Mereka daripada kegelapan ke dalam cahaya yang gemilang. Lihat kan, ada banyak cara-cara yang bagus bila di dalam Yesus Kristus. Petrus yang mendorong mereka, Kristen-Kristen, sebab mereka yang susah. Mereka mesti lari daripada askar-askar Roma. Tetapi Paulus mau dorongkan mereka, jangan lupakan beberapa susah, tetapi pun engkau mesti tangkap Tuhan Yesus. Dia kata, adalah Tuhan Yesus ialah seperti satu pelaburan berbaloi. Pelaburan yang bagus. Ini hanya mendapat pelaburan. Dia kata di sini, sekiranya tidak ada Tuhan, kepercayaan Anda tidak mempunyai kesan. Dan Anda tidak akan kehilangan apapun. Kalau ini tidak ada Tuhan. Ada orang kata, saya tidak percaya. Tidak ada Tuhan. Kepercayaan engkau yang tidak ada hal lain. Tidak mempunyai kesan. Tidak akan hilangkan apa. Sekiranya Tuhan yang Anda percaya tidak pernah. Kalau tidak pernah, kepercayaan engkau juga tidak mempunyai kesan. Dan Anda tidak akan kehilangan apapun. Sama juga. Kalau ini Tuhan yang tidak pernah. Kalau tidak pernah, kepercayaan langsung tak ada apa-apa pun. Tidak boleh menerima apa. Nah, tetapi, jika Tuhan yang Anda percaya adalah pernah. Hanya orang yang percaya akan mendapat keuntungan. Tidak percaya macam mana mendapat keuntungan. Engkau pun tidak buat pelaporan. Tidak lapor. Kalau tidak, memang tidak ada keuntungan. Sekiranya Tuhan yang Anda percaya itu benar, Anda mesti memukul jackpot. Ada kemenangan besar. Sebab ini ialah, kalau dia betul, memang ada. Tidak separuh yang dapat kemenangan saja. Ini adalah pelaporan berbaloi. Amal orang kata, saya tidak tahu benarkah tak benar. Teslah, cubalah. Tak pernah, tak ada apa-apa hal. Kalau benar, engkau mesti adalah jackpot kemenangan yang besar. Di sini dia kata, kalau apa perlu, macam mana kita lakukan dengan pelaporan yang berbaloi?
di sini Yesus kata, memberi itu lebih berkatnya daripada menerima. Kita tahu, kita faham. Bila nyanyi lagu kan, kita ada ingatkan ayat ini kan, memberi itu lebih berkatnya daripada menerima. Tetapi ramai orang tidak tahu, tidak faham, tidak buat. Mengapa memberi yang sangat berkat daripada menerima? Kalau kita selalu menerima, kita tidak cukup, tidak cukup, tidak cukup, tidak cukup. Kita hanya di dalam fikiran kita, saya tak cukup. Tak cukup, kita tak kongsi. Tidak kongsi, tidak cukup, menerima. Orang selalu mau dapat menerima, tidak bergembira banyak. Kalau engkau memberi, kata macam mana memberi? Berikan satu contoh. Kalau engkau ialah seorang yang perlu 1 bulan expenses, ini berguna RM2,000 1 bulan. Ini cukup engkau. Tetapi bila engkau dapat RM3,000 gaji, kalau saya berkongsi engkau berikan persepuluhan, dia kata boleh. 3,000 persepuluhan ialah 300. Saya boleh derma, saya boleh offering. Tetapi bila sudah buat persepuluhan, engkau adalah tinggalkan 2,700. Sebab 3,000 tolak 300, 2,700. Kalau 2,700 engkau ada, tetapi engkau hanya perlu 2,000 yang cukup. Sekarang adalah lebih 700. Sekarang saya tanya, lebih 700, bila engkau adalah lebih 700, engkau boleh buat apa? Oh, simpan. Simpan adalah kecemasan kah atau untuk hari hujan kah. Tetapi saya mau tanya, 700 dan lebih, ini 700 yang lebih, Tuhan adalah share kah? Adalah kongsi kah? Kalau engkau kata, saya berkongsi memang lebih persepuluhan lagi. 2 persepuluhan, 2 kali. Lagi 300 persepuluhan, 2 kali 600. Engkau memang pun ada tinggalkan 400 lebih. Ini persepuluhan yang kedua, engkau boleh jadi pertolongan kepada ramai orang. Misi kah, sosial kah, ada orang yang ada keperluan kah. Ini bila engkau memberi, engkau boleh dapat yang lebih berkat. Saya berikan satu contoh. Ada seorang, dia ingatkan dia mau cari kegembiraan. Dia ingat memang mau cari wang lah. Dia cari banyak wang. Tetapi bila dia ada banyak duit, dia kata, saya belum ada kegembiraan lagi. Ada orang kata, kau membina rumah lah. Bina. Dia pun belikan dan bina banyak rumah, buat rumah. Tetapi dia pun kata, sekarang ada banyak. Tetapi saya pun tidak rasa gembira. Ada orang kata, sekarang engkau sudah ada banyak duit, belikan itu art seni kah, adalah barang-barang lama kah, antik kah. Dia pun beli banyak. Hari-hari lihat, dia pun tidak rasa gembira. Satu hari bekerja, dia kata ada satu pusat
cacat anak, kanak-kanak cacat mau roda wheelchair, kursi roda, engkau boleh dermakan. Bolehlah, berapa buah, ambillah, saya sekarang isukan cek, you ambil duit pergi. Dia kata tidak, ini special tempat ini, dia kata memang engkau mau bersama sendiri sampai yang derma kepada mereka. Bila dia derma kepada mereka, sampai itu tempat itu, kanak-kanak yang orang kanak-kanak dia pagi ini kursi roda, mereka sangat gembira. Lepas itu bila dia mau pulang, seorang budak dia tangkap kaki dia. Dia kata, adik, engkau masih mau apa? You beritahu saya beli kepada engkau. Tetapi adik kata, you turun. Dia turun, dia kata, saya mau lihatkan muka engkau. Lalu dengan teliti, bila saya pergi syurga, saya beritahu kepada Tuhan, angka engkau ialah angka yang tolong saya berikan roda, kursi roda kepada saya. Wah, hari itu dia rasa sangat gembira, terlalu gembira. Dia kata, bila dia beri, sangat gembira. Dulu dia menerima, dia tidak beberapa gembira. Hari ini pun sama juga. Saya rasa engkau mesti mau belajar melabur yang betul. Percaya Yesus. Nombor satu, percaya Yesus. Ikutkan Yesus yang jadi orang yang memberi. Kalau memberi, memang engkau boleh menjadi kepala, bukan jadi ekor. Berada di atas, bukan di bawah. Pujilah Tuhan. Marilah kita bersama-sama percaya Tuhan Yesus. Berdoa. Tolonglah kami, Bapa yang di sorga. Tolong kami percaya Engkau. Percaya Yesus Kristus, menerima Yesus Kristus. Bila kami sudah dapat menerima Yesus Kristus, kami boleh jadi umat Allah. Di dalam umat Allah kami mengikut Tuhan Yesus. Sebab Yesus memberi. Kita mesti mau belajar memberi. Sebab memberi ialah lebih berkat daripada menerima. Tolonglah kami. Dalam nama Yesus. Amin.